Soda ni. Cukup. Soda. Okey dah. Okey minum. Okey. Tarik-tarik sekarang. Okey. Kenapa lah? Rasa dia macam. Rasa macam. Tak. Okay. Rasa macam rasa singgam. Rasa cuinggam? Haa. Sebab ada daun-daun dia. Oh ada daun apa dah pulang? Daun purina. Purina. Dengan daun bunga teh ni kan? Haa. Bunga teh. Sedap. Sini. Mama. Okey. Lah, mama. Ni lah Kristina ni. Yang follower ramai aku. Okey, ni Tomia pilihan ni. Oleh dia. Okey. Ni je ni. Komen sikit ni. Sedap. Balon-balon. Ini chicken grill. Chicken apa? Chicken chop lah. Chicken grill. Tak, chicken grill ada. Lepas tu ada spaghetti lagi. Wow, macam. Okay, sekali lagi. Rasanya. Rasanya abang kepada adik. Okey. Yes. Malah gigi lah. Okey. Kacau pula. Kacau sebab adik. No. Kacau. Macam? Wali. Ya. Kau mah. Okey.
nampak sayur. Eh, eh. Okey. Oh, salah banyaknya. Dia bawa betul ni salah. Salad. Mina. Nak naik kami sama. Sedap ke belum? Kenal. Dia best sikit belum? Best. Okey, suap, suap. Macam makan dah ayam. Okey, suap apa, Cah? Suap adik yang tersayang saya. Siapa? Oh, Mak. Gigi rong. Ini ada kisah yang pati Syah. Umur 9 tahun. 10 pas 10. Puyo. Dah mahabiskan. Kau tak mahu mahabiskan? Apa? Wallet tak ada ni. Boleh jual sekali ni. Jom jom. Ini suat lah. Acah tengah challenge. Challenge makan sayur. Rasanya tak lepas ni. Mak lepas. Boleh. Salad ni cepat macam dapat 7 ringgit.